Assalamualaikum. Apa khabar semua yang sedang menonton siaran lah semua? Belas. So, petang ni ataupun tengah hari ni, I nak make up. Sigak, sigak. Jom kita mula sekarang. Okay, Belas dah petang ni memang Belas nak buat make up. Sigak untuk ibu-ibu wanita-wanita di luar sana yang nak make up macam Muah Belas gitu. Tengok Cik Belas buat kening. Okey, jom tengok Cik Belas buat kening. Macam mana Muah Belas bersiap? Bella duduk di rumah boleh bersiap macam mana? Ni dia. Hari ni Bella masak apa? Hari ni Cik Bella. Bella masak ikan kayu ataupun ikan tongkol tu je, masak sambal. Itu saja. Tu dia. Tengok Cik Belas buat kening. Thank you Norfa Tahiyah Ajnan. Thank you so much. Siti Nur Azlin Ismail. Alhamdulillah, thank you darling. Okey, tengok Cik Belas nak ajak buat kening macam mana, okey? Tengok Belas punya live. Okey, so saya bagi ilmu ni sepenuh jiwa hati saya. Sampai dulu, lubuk sedalam-dalam lubuknya. So, I bagi hari ni untuk you all nak practice makeup macam mana nak buat makeup. Okey, Bella tak paksa untuk share this video. Okey, kalau rasa macam okey hari ni Bella's buat makeup sweet-sweet, I nak share lah. Dipersilakan kongsi. Sekarang benda bagus kita jangan kedekut, kita kena share letak dekat wall kita. Gitu, senang nak practice nanti tengok. Okey, Bella's letak ini adalah kening cacak. Kening cacak ni apa function dia guys? Okey, boleh tengok saya punya kening lah. Dia nampak dia berdiri elok tu. Dia berdiri elok macam ni. Tolak-tolak. Okey, contohlah kan. Kalau tak mau pakai pun tak apa. Tak ada masalah. Kalau nak pakai, pakai. Kalau pakai, dia nampaklah lagi kemas. Okey, kita zoom sikit boleh? Makeup apa bila? Makeup siaga-siaga. Thank you, Wai Rose Liza. Lululu, thank you. Okey, saat Bella tengok cermin, Bella kena ambil cermin. So, kita kena tengok dekat-dekat dulu kita punya kening. Yes. Belas letak kening cacak Betty Beauty dekat Belas punya kening guys. Katanya dekat HQ dah sold out, tapi memandangkan dekat Belas memang Belas duk pakai kan. Memang ada, sebab dia memang tahan gila. Ni dia sejenis wet, dan kalau kita nak guna kita kena spray dulu, spray ayak dulu. Lepas tu ambil sikat kening macam ni. You roll macam ni, you bubuh je. Tu dia macam tu. Senang je. Belas nak ambil fix brow. Okay, ni dia fix brow. Weh, tema sama hari ni. Fix brow ni senang gila untuk orang yang tak pandai lukis kening. Yang tak pandai buat kening lah. Bingkai atas, bingkai bawah dia macam tak berapa nak pandai. Okay, tengok step Belas tunjuk ni. Senang gila. Ni dia. I letak colour light brown. Harga dia cuma RM29. Okay, tengok Belas buat. Saya ambil macam ni. Dia mascara tau. Mascara kening. Dia tak semestinya mascara tu untuk bulu mata je. No. Dia untuk kening. Nampak tak dia punya sikat dia kan? Halih ketek ni elok ni. Senang. Belas letak kening cacak Betty Beauty ni. Kemudian Belas ambil brow color ni. Saya bubuh macam ni je. Saya ambil, okey. Oh, tengok eh. Tu dia. Saya just sikat-sikat warnakan bahagian dalam kening saya macam ni je. Kita tak payah duk lukis dah. Bingkai bawah, bingkai atas tak payah. Kita buat macam ni je sayang. Tu dia. Senang. Jangan risau, senang je. Ikut balik kening kita. Bubuh macam tu. Weh, yang ni colour light brown tau. Saya paling favourite colour ni lah. Tak tahu lah dia mengandung ni, dia suka sungguh light brown ni kan. Saya suka dia nampak macam kening Mak Saleh. Walaupun kita tak Mak Saleh tak apa. Nak perangap-perangap kali Mak Saleh tak apa. Okey, tengok Belas letak kening ataupun kening mascara kening macam ni. Tu dia. Tapi dia dia mascara kening tau, dia fix brow nama dia. RM29 je. Okey, sikat-sikat tolong naik atas macam ni. Allah, Masya Allah, macam tu saja, senang saja. Nak cepat, tak mau nak lukis bingkai bawah, bingkai atas, ikut macam ni je. Yang penting kena ada concealer. Tak ada concealer macam ni, dia lah kening kalau tak concealer macam ni. Sikap tak? Kalau kita concealer lagi cantik. Lagi kemas, okey bubur, ni colour light brown. Tu dia. Okay, RM29 fix brow daripada Sugar Gold. Satu jenama Argan Oil Sugar Gold. Okay, ni dia punya produk dia yang terbaru. Tu dia, kukut lah saya tanya kau nak beli. Kau senang bila habak dah siap-siap. Okay, kemudian
ambil sikat kening yang tadi. Okey, kita blend balik. Macam ni. Ah, tengok. Tengok, kalau tidak tak pandai. Okey, blend. Tolok-tolok naik atas macam ni, darling. Okey. Yang ni sebab apa bila suruh tolok? Kita nak sekatakan colour kat dekat kening kita, dalam kening kita tu. Okey, so nice. Ah, dia jadi macam ni lah. Bila dah dia jadi lagu ni, kenalah concealer. Okey, concealer ni lah yang nak bagi kening kita cantik, halo. Ah, ambil je. Brush concealer dia macam ni tau. Saya tunjuk kat you all. Ah, dia nipis. Ah, dia macam tu, brush concealer. Selamat siang kak, selamat siang. Ah, tu dia, selamat siang. Concealer Reform ni the famous concealer in Malaysia. Ah, in the Malaysia. In Malaysia harga dia cuma RM29. Okay, now tengok saya concealer. Ambil concealer, letak dekat bahagian bawah kening macam ni. Ah, gitu. Sebab apa kena concealer? Sebab kita nak kemaskan kita punya kening. Ah, macam tu, darling. Oh, nak kemas. Ah, thank you, Rosmawati. Weh, tengok ni, weh. Ha, ha. Dia. Ah, tu dia. Ah, tu dia concealer macam ni. Concealer macam mana tunjuk ni. Concealer ni jangan risau tau sebab dia full coverage. Dia full coverage and dia punya colour memang cantik. Colour dia tak terlalu putih melepak dan juga tak terlalu gelap sangat. So dia memang nice dekat kita punya kening tau. Concealer brand Reefa. Tengok balance concealer. Saya hanya pakai fix brow saja. Saya tak pakai pun pencil, saya tak pakai gel pun. Saya pakai fix brow saja. Yang penting kena ada kening cacak gitu. Bila buat sebelah lagi, concealer ambil sampai depan juga. Teknik yang sama macam ni. Ah, tu dia makeup bagi segak petang ni. Oh, ya Allah, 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 Allah. Tuh, kening. Ha. Senang je. Yang penting tengok teknik je. Kan, barang-barang yang Bella pakai pun tidaklah mahal. Taklah macam branded-branded. So, saya pakai insyaAllah mampu milik kan untuk suri-suri rumah. Yang ni untuk kening baru RM29. Concealer Reform pun RM29. Kan, kening cacak pun RM39. Ada macam tu je. Tak mahal, jangan risau. Yang penting hasil dia nampak mahal. Tu dia cik Bella punya kening. Nampak tak? Segak lagi tengok kening saya. Kan? Dia tak semestinya hang buat kening hang kena ada pencil. Hang buat kening hang kena ada gel eyebrow. No. Kita kena asah kita punya bakat tu. Ha, tu dia. Tak ada pencil pun boleh buat kening. Ha, tu dia. Cantik gila lah color ni. I love. Bila suka sebab dia tak color ni dia tak terlalu macam gelap sangat. Ah, dia macam light-light. So, I love this color lah. Ah, K-Fix Brow daripada Sugar Gold RM29. Okay. Kemudian, bila dah buat kening macam ni, kita kena blend kita punya concealer ni. Yes! Ambil brush kosong satu, brush khas untuk kening saja ataupun untuk brush kosong, kita nak blend concealer ni. Ha, khas untuk ni je. Okay, so nice. Okay, blend. Sebab apa Bella suruh blend? Sebab kita nak bagi makeup kita nampak kemas lagi. So kalau kita orang tengok depan-depan kan, oh, kemasnya makeup dia. Ah, tu dia. Tak kembang jumpa orang kata lagu tu. Oi. Ah, tu. Kalau saya buat makeup pengantin pun saya akan buat teknik yang sama. Jangan bagi kena ada color tu. Hanya concealer area-area kening sahaja macam ni, guys. Okay, saya. Okay. Bahagian tengah tarik naik macam ni. Ah, senang saja, darling. Okay. Nampak tak kening bila lawa gila pakai fix brow daripada Sugar Gold ni. Baru pakai fix brow kan. Ah, nampak hasil dia macam kita pakai gel eyebrow. Ah, nampak macam kita pakai pencil eyebrow. Oh. Pencil kening kan. Padahal kita pakai mascara kening sahaja. Okay. Pertama di Malaysia yang ada mascara kening macam ni. Ni sunblock skin malis. Okay, bila dah pakai lama dah. Ah, tapi berpeluang untuk baru nak share hari ni. Skin Malis Sunscreen. RM39 je. SPF 50. Weh, elok gila. Dia glowing. Plus, dia memang best gila. Tak melekit langsung dekat skin kita. Skin Malis ni best gila weh. Ramai gila bila tengok budak-budak TikTok pakai. Ha, okay.
sebelum pakai sunblock, prep dulu kita punya skin. Okay, I dah letak serum Betty Beauty yang ni harga dia $19.9 je. Okay. Okay, Bella dah prep dah letak muka. Apa dia tahu dah lah Bella prep, Bella pakai apa. Bella letak serum, faham tak? Okay, saya letak serum. Lepas tu saya letak apa, moisturizer. Ni saya pakai sunblock. Tu dia, letak tu dulu, baru pakai sunblock. Ya, yeah, sebab dia dah meresap kan. Itu sunblock RM39 je. Hey, kena pakai sunblock, Bella kata. Ni, janganlah tak pakai. Kita kan kalau tak pakai sunblock kan, terutama kalau cuaca panas kan, bila nanti umur kita kuih meningkat kan, kalau kita tak pakai sunblock kan, dia akan nampak ni lah pigmentation kan. Nek habislah jerawat tu kan. Kena pakai sunblock, penting. Pengantin pun kena bubuh sunblock. Terutama pengantin tu outdoor, weh, kena bubuh sunblock weh. Terutama sunblock ni kena ambil SPF 50, dia kuat sikit. Weh, RM39 je sunscreen ni, ya Allah. Ni tu sudah beli bahan-bahan lu sampai 300 lebih ke apa kan. Tu dia. Loh kan, elok, memang elok. RM39 je skin malis ni. Betul-betul betul dah harga tu lah. Apa aku, tak aku nak tengok link. Tu dia. Weh, memang elok weh. Dia color dia clear tau. Dia clear tau weh. Bubuh lagu tu. Tu dia. Letup lah. Tau water kening tu. Tu dia. Takut kening jadi kot leng. Okay, segak. Okay. Skin malis. Hari ni Bella nak pakai foundation stick daripada One Minute Miracle. Dia kena keluar ni, kena make up juga. Tak make up, so macam tak confident lah kalau Cik Bella kan. Bella kena make up juga. Okay. So, saya letak foundation stick daripada One Minute Miracle. Okay, so nice. Saya letak macam ni. Bella ambil coat light. Okay. Foundation stick One Minute Miracle. Okay, yang ni harganya cuma RM39. Okay. Dia dapat free mirror kecil tu. Cermin kecil mini tu lah. Dia dapat free tau. Kalau setiap pembelian dia memang ada. Okay. Kemudian Bella ambil bilas. Okay, basahkan dulu span. Yang ni span air yang semalam ni, tapi masih boleh digunakan kan. So I pakai, I nak blend lah. Lepas tu I nak ambil argan oil sugar gold. I nak titik dalam 2 titik je. Okay, Bella ambil argan oil sugar gold. Yang ni untuk Bella blend dekat muka Bella lah. I nak bagi easy to blend lagi. So kita nak bagi extra glowing sikit. Jangan glowing banyak-banyak sikit je. Okay, ambil atas span. I letak dari 2 titik je hari ni. 1, 2 titik argan oil sugar gold. Saya letak sugar gold kat sini, kat span Melas. Okay, so I nak blend I punya foundation. Okay, Melas pakai. Bella letak argan oil sugar gold dekat span ni 2 titik. And Bella dab blend. Okay. Dia foundation ni memang coverage tau. Full coverage. Saya letak banyak sikit je kan? Letak sikit sangat. Letak banyak sikit. Ni kot yang paling putih tau. You all ambil kulit you. Kalau hitam manis pakai kot tan. Kalau macam medium-medium, kuning-kuning langsat kan, pakai kot klasik. Cantik ya. Tu glowing. Amboi lagu. Tu dia. Okay, Bella's blend dengan argan oil sugar gold. Muah Bella's yang ni RM RM69 untuk 20 ml. Bella's pakai lip tint velvet. Lip tint Muah Bella's X Betty Beauty. Bella's X Betty RM RM29 tau. Satu dia mini tau, tapi dia lawa gila. Dia velvet tau. Dia velvet. So I love. Letak gitu. Baru dia nak buat berseri. Dia lipstick tau ni. Ambil merah elok kan. Pakai lipstick dulu. Tapi Bella nak pakai lip matte lagi. Okay. Bila dah kita dek macam ni, dia nampak macam segak sikit. So now Bella nak shading hidung je. Pakai contour rose tiara. Dia Bella pakai ni, tengok ni. Orang nak shading hidung ni. Oh.
Jadi hidup lah minum pot mancung sikit apa-apa orang perempuan biasalah. Okey, bila letak contour dekat tengah-tengah ni, and I letak highlighter. Highlighter pula dah. Highlight, tu dia. Shading cream ataupun shading stick Rose Tiara nah. RM79. Dia dual function. Jom kita blend. Blend dah, sahabat-sahabat blend pergi nampak mancung. Blend gitu. Bawa naik ke atas ni. Weh, lagu pun petang ni. Pemain. Shading Rose Tiara, ha, lecup. Okey, kita blend tengah ni. Dia kan kalau nak shading cream ni kan, kena letak atas foundation sebelum set bedak. Kena dengar cakap Bella ni. Itu satgi Bella double pula dengan powder, shading jenis powder pula. Kemarau dia, dia tajam melok mata tu. Eh, mata pula dah. Hidung. Oh dia. Mata kita letaklah Lalisa primer. Oi, kena letaklah, kalau tak letak tak complete. Lalisa primer nah. Lalisa primer. Ramai gila weh pakai Lalisa ni sebab dia memang lawa gila untuk eyeshadow. Dia terangkan kita punya color eyeshadow, dia pigmentkan lagi kita punya eyeshadow. Ceri-ceri. Tu dia. Saya letak Lalisa primer. Lalisa primer boleh. Primer. Ini dia Lalisa primer waterproof. And jangan risau kalau tak kat hang pecah peluh, berminyak atau berminyak ke apa, dia maintain je eyeshadow tu. Saya nak pakai hari ni eyeshadow yang paling simple-simple, cantik je you all. Okay, pejam mata sikit. Okay, letak dekat soket. Tu dia tu. Saya letak colour coklat lembut. Ambil je eyeshadow apa-apa, betul tengok ada colour coklat ni, habubu. Tu dia. Okay, saya letak sebelah lagi. Okay, ni dia membulat macam ni tau, teknik dia ni untuk kita macam blend sekali bagi macam cantik dekat mata kita. Love lagu ni. Ada nak kena band lah, band mampu ibu ni. Tu dia. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tu dia, nice. Lepas tu, Bella akan ambil colour pink. Colour pink matte, ayah pakai tangan je, ayah letak dekat eyelid. Yes, stop. Pakai tangan je. Saya letak macam tu. Okay, eyeshadow matte colour pink ataupun soft-soft pink lah, colour macam dengan selendang Bella ni. Okay, saya letak dekat eyelid mata. Ni orang yang tak apa pandai makeup pun akan pandai lah. Ni lah orang panggil makeup sweet-sweet. Ni colour-colour makeup sweet-sweet kan. Colour yang macam tak bold. Tu dia. Sibuk hantar anak sekolah. Tu dia, sama lah. Tapi Bella, Bella tak hantar lah anak pok dia lah hantar. Bella lah pun lepas masuk tadi. Ni nak keluar asal. Sambil nak keluar tu kita buat live. Blusher cushion 1 minute miracle. Bella letak colour rose. Kitty blush. Okay, agak ada RM35 saja. Okay. Code rose, code rose. Dia nak letak pipi merah set lah, letak set. Sebelum set bedok kan. Tempek, tempek, tempek. Nur Hamiza, thank you. Saya letak colour rose macam tu. Letak lah sikit-sikit. Letak kat hidung sikit. Habis tu blend lah nah. Letak atas foundation. Atas foundation sebelum set bedak. Yang ni apa function dia? Kita macam nak bagi tahan lagi. Nak bagi tahan lagi kita punya blusher tu. Kiranya kalau dia berpeluh macam mana pun ada nampak pipi duk merah tu lah. Okay. Tu dia. Blend lah nak. Blend. Tu dia. Bila letak kot rose. Dia blusher. Blusher cushion. Sekejap Bella double lagi tu dia. Bella double lagi sekejap sikit, bubur sikit-sikit dengan powder pula. Blusher powder pula. Dah elok dah, elok dah. Baru kita letak loose powder ke, compact powder ke, ambil. Yang penting kena pakai puff Bella ni. Pakai puff Bella ni baru elok.
Ustaz, saya nak letak loose powder dekat bahagian hidung Ustaz. Tahu dia. Allah, tinggi pula dah. Tak apalah. Ha, letak cerita. Dia. Okey. Bawah mata ni normal tau. Kalau nampak macam dia ada line-line ni normal lah. Biasalah kita kan kuih muda. Kalau ada wrinkle-wrinkle tu normal lah. Okay, bagi dia macam tu. Lepas tu ambil span pas belas ni. Letak loose powder. Letak loose powder bawah mata ni. Ha? Ha, letak lagu tu loose powder. Ha, senang. Loose powder ni dia nak bagi kita kurang sikit lah. Garisan-garisan bawah mata tu. Ha. Tonyo-tonyo masuk dalam sikit loose powder tu. Ha, letak macam tu. Oh, sekok dah nak. Nampak macam lah. Nampak wrinkle-wrinkle tu sangat. Fine line nak orang panggil. Amboi. Ha, letak lebih sikit kita nak buat eyeshadow kan. Bila ambil CPG punya loose powder. Yang penting, kena ada pas belas ni. RM15 je pas belas ni. Ya Allah, besar. Tu, ha, nak kata apa? Senang lah kita nak tempek bedok. Ish. Mudah. Ha, tu. Kalau pula cerah elok ni kan. Ha, ambil loose powder CPG ni. Loose powder CPG ni memang gebu elok. Lepas tu kan dia set bedak apa. Set kita punya foundation tu. Elok. Ha, gebu. Macam dengan tuan dia ni. Tolonglah bubuh bedak. Kalau pakai foundation tolong set bedak. Eh geram tu. Saya abang betul. Saya memang suka puff yang jenis besar-besar macam ni. Tak suka yang halu-halu kotik tu. Ha, tak mahu. Boh sekarang ni senang. Sebab muka kan kita kan besar. Ha, tu dia. Boleh rasa. And dia juga boleh dijadikan sebagai untuk touch up lah. Faham tak? Macam muka kita macam berpeluh. Jangan pakai tangan. Jangan pakai tisu. Tampak tangan. Ambil puff ni. Okey, dek. Macam contohlah berpeluh dekat bahagian nisai kan. Ah, dek. Macam tu. Ah, jangan risau. Helok lah sikit. Ha. Orang kata apa, kita punya makeup tu tak lari. Itu, darling. Bilas nak pakai eyeliner mua bilas. Dah lah puff gebu ni pun RM15 je warna hijau. Eyeliner belas pun warna hijau. Eyeliner belas syok gila. And dia ada shaking ball dalam dia. Nampak? Ingat tak? Haa, tu dia. Kita nak shake kita punya liquid tu. Okay. Memang hitam pekat elok ha. Bubuh macam ni tengok belas buat. Ni puff ni letak hujung jari. Oh, kononnya macam makeup artist gitu. Letak orang tarik. Hijau apa? Lah kata bingung Cik Bella pakai. Oh, dia pakai eyeliner bawah helo. Eyeliner Bella memang senang. Jangan risau sebab mata dia halus je. Oh, helo. Tu eyeliner Bella sepuluh kan? Dia macam tak basah. Faham tak? Setengah eyeliner kita pakai-pakai itu dia basah habis dia lari. Habis nampak bercorang. Ada yang ni dia elok. Haa, tu je pakai eyeliner. Dandan nampak macam Korea. Eyeliner bilas RM29 elok dah mampu eh. Haa, tu dia. Eyeliner mua bilas. Ni dia, celak sayap mua bilas. Okay. Senang je, jangan risau. Waterproof sayang. Kalau takat teriuk, sebesen tu dia ada lagi. Tapi kalau teriuk sampai 3 hari 4 malam tu, dia akan tinggal lah. Dia akan tanggal lah sikit. Okay. Sekarang ni ambil mascara. Mestilah you on. Mascara favorite ke 1 Minute Miracle. Ah, dia. 1 Minute Miracle. Saya kepit dulu. Selamat hari bila. Selamat hari raya. Okay, kita kepik macam ni kan. Erna, thank you Erna, I love you. Saya memang dah pakai celok cahaya belas je. Tak pandang lain dah. Allah, thank you Rosalinda Ayamur. Terima kasih darling. Ah, tu dia. Aku pun tak pakai bulu mata pun helok dah. Kalau pakai mascara ni pun dia nampak helok dah. Aku pun sebelah lagi. Ha, lagu tu. Mascara ni dah lah murah RM30, elok pula kan. Lepas tu kalau kita basuh dia tak hitam kita punya mata. Oh, senang.
dia dia orang boleh elok, orang boleh elok, bela. Bela semua boleh elok, takut lagi terojoh mata ke apa kan? Apa macam ni? Oh, sigok. Asyik. Nampak dah mata nampak sigok sikit. Oh, tuan dia tak sigok. Ah, tapi kalau makeup tu nampak dah sigok sikit. Ay, meow meow oi. Beli mascara ni dia akan dapat free pengepit ataupun free color, color. Ah, color orang panggil. Ah, gitu. Letup RM30 je sis. Murah gila. Lepas tu, bila nak bubuh eyeshadow bawah mata lah. Eyeshadow bawah mata pun kita bubuh color lembut-lembut je. Ah, coklat-coklat sikit kan eh, letak bawah mata ni. Ah, gitu. Ah, macam tu. Letak ujung-ujung ni. Sat nak letak color coklat je. Ah, color coklat tu. Ah, nampaklah macam berseri-seri sikit kan. Ah, letak macam tu. Ah, sigok dah letak color coklat lagu tu. Ah, kita kena buang lah kita punya responder buat mata ni. Ah, tu dia. Ah, tu dia. Tengok ni teknik ni. Ah, ni kalau makeup ni kalau pakai mask pun tak lekat eh. Ah, dia duduk elok ha. Sagi saya akan kepit untuk ekstrimkan saya punya bulu mata. Dia akan lagi melentik lagi. Okay. Okay, bila ambil shading, bila double. Bila double. Nak habis, nak habis dah. Haa, double dah sikit-sikit. Ambil dah shading reskin ni. Haa, letak sikit lagi kita double. Haa, dia nampak lagi mancung. Haa, tu nampaklah mancung sikit. Allah, hoi. Oh, oh, oi, meow, meow lah. Kalau ada bolehlah singgah pi tu dia. Ah, dah dah makeup elok dah ni. Okay, saya letak sedikit macam apa orang kata apa? Highlight ataupun eyeshadow mid putih lah. Saya letak tu untuk bagi nampak macam tulang hidung kita tu tinggi elok kan. Mancung dah hidung. Dah mancung-mancung macam tu. Bilas nak pakai blusher. Blusher daripada Mary Queen. My favorite blusher. Okay. RM29 je apa ni? Ni legend punya blusher. Sejak 2017 lagi. Blusher Mary Queen ni. Apa tengok? Weh, color dia memang cantik. Satu ni kalau tidak harga asal dia. Harga asal dia kalau tidak RM49 tau. Untuk satu ni. Harga dia RM49.9. Tapi sekarang ni tinggal RM29.9 je untuk satu pieces. Tapi saya ni suka semua kod. Saya beli semua kod lah. Okay. Saya beli semua kod ni. Sebab dia offer RM29.29. Weh, lawa gila weh. Love. Okay. Untuk hari ni saya nak pakai color ni. Kod 03. Weh, love. Kau ni lah. Lawa weh, lawa weh. Okay. RM29.9 ni blusher. Orang tu apa? Legend. Orang yang follow Bella selama dia akan tahu lah. Mary Queen punya blusher lawa gila weh. RM29.9. Weh lawa weh letup. Sembilan orang hang senyum. Tu gila oh. Alah comelnya. Color blusher dia. Alah buat letak kat hidung sikit. Allah Allah Allah. Sudah. Taklah nampak macam over punya blusher weh. Kami suka lah. Kami suka lah blusher ni macam lembut-lembut je kan. Macam orang tengok macam eh manis ni. Ah gitu. Kod 03-29.9 blusher daripada Mary Queen. Okay, kita letak highlighter sikit daripada Seri Belas ni. Okay, ada highlighter. Loh, aku cari shading tu. Shading aku pun dah lupa pun dah. Okay, highlighter. Seri by Belas. Ah gitu. Alah, bagaimana manja tu. Eh, tak salah bubuh highlighter banyak sangat tau. Blusher, highlighter dengan bubuh banyak-banyak sampai berkilat muka tu. Ni highlighter Bella. Saya tu Bella main manja je. Okay, kita letak sebelah lagi. Highlighter ni. Thank you, Mo. Ni highlighter ni kan, kalau nak letak kan. Dia kena letak bahagian flawless. Tu dia. Bidah lah, tak salah bubuh banyak-banyak sangat tau. Jangan bubuh banyak-banyak sangat. Sekarang saya rasa bulu mata saya dah kering. Saya nak kepit untuk ekstrimkan lagi saya punya bulu mata. Okay, kita kepit. Nice. Ah, saya nak
letak bulu mata atas je hari ni. Bawah mata tak payah bubuh lah, noh. Tu dia. Melecek. Tu kita double lagi sekali. Ah, mascara 1 minute medical. Tu dia ambil hair. Kita rapatkan lagi untuk pucuk dia tu. Oh, color dia ni memang berbaloi lah. Memang berguna sangat lah. Dapat free je color dia ni. Pengepek dia ni. Tu dia. Tu surah saya dah pakai eyeliner tu. Kalau tak pakai eyeliner lagi, lagi mencanak lah. Kita letak bahagian atas je. Mascara bawah saja tak mau bubuh. Kita buat styling pula kan. Hello lah. Mascara 1 minute miracle. Beli mascara percuma pengepek ni. Okay. Saya dah pakai Muah by Belas. Yang ni kot setia kot favorite Belas. Saya memang suka colour macam lembut-lembut. Lofa-lofa lah. Okay. Yang ni kot setia. Okay. Okay. Kalau dia lembut ya. Oi, geruk-geruk lah, kejut aku. Okay. Mau apabila skut setia lagi tu. Kita letaklah sikit color merah. Kut selama ni color merah. Ha, kita letak sikit. Sikit saja. Okay, kita nak nicekan lagi. Okay, set. Okay. Sikit je, sikit je. Ada dia. Okay, tutup alik, tutup alik. Okay, letak macam tu. So. Dia dia. Gitu. Ada dia. Lawa dulu. Lawa juga om repot. Heish. Letak bahagian dalam. Ui, lawa juga om rep. Ha. Okay. Lawa dah. Weh, kot setia. Om rep dengan kot selamanya lawa gila. Okay. Muah by Belas. Okay. Muah by Belas. Ni dia satu set. So in love. RM165 dapat free gift dalam tu. Ya Allah. Esok kalau ada kesempatan kalau live kan. Belas boleh tunjuk free gift tu. Okay. RM165 nah. Muah by Belas. Kalau beli loose. Loose RM29 saja. Okay. So yang ni kod setia and selamanya. I mix. Ni dia kod selamanya macam tu. Ni dia untuk loose. Ni loose. RM29. Yang ni kot ikhlas. Kot selamanya. Kalau untuk beli set macam ni set. Set RM165. So boleh tengok. Last kali ambil setting spray Okay untuk long saya punya makeup. Woo! Wait, thank you so much. And I love you too so much. Okay, see you soon guys. Okay, insyaAllah. Ada rezeki. Ria, Ria. Thank you, thank you, thank you. Terima kasih. InsyaAllah ada rezeki. Kita akan live lagi. Okay. Wani, Syazwani, thank you. Papa, Nani, thank you. I love you. Bye. Thank you, Pia Siti.